nyanyinya Desa Aja Ipin. Hah, betul. Ini kisah kami berdua. Ish, kau ni. Kau dah lupa ke? Ini kisah kami semua. Hai! Usahawan Muda. Tak kena. Pak, Susanti. Nanti kita main lagi. Main? Kita orang dah ada barang nak jual. Apa? Adalah. Engkau? Kau ada? Adalah. Mail, bagilah penutup tu. Kita orang nak main. Mail, cepatlah. Yay, kena. Selamat pagi semua. Bangun! Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi, cikgu. Baiklah. Upin, tahun ni kita jumpa apa sahaja? Assalamualaikum. Apa sahaja? Apa lagi budak-budak ni? Waalaikumsalam. Korang nak jual ni? Boleh kan? Boleh. Tapi nak post macam mana? Kena post? Kau ingat niaga internet ni kat sini je? Satu dunia tau. Kenalah bungkus elok-elok. Macam ni boleh? Bagus. Apa ni? Tutup botol. Boleh buat main. Hai, setakat tutup botol ni, bersepah kat kedai mutu tu tau. Percuma lagi. Tapi kalau kau hias bagi cantik, lainlah cerita. Baru boleh jual. Ha, macam ni. Cantik tak? Ooh. Pinjam pen boleh? Nak. RM2. Bang, layan-layan kita orang ni macam mana? Fikirlah sendiri.